Hai semua Selamat datang ke Fama Education Channel Hari ini saya nak kongsikan satu video bagaimana untuk kita menjaga kualiti buah jambu batu Jom tonton video ini sehingga selesai Saya pasti anda pernah makan jambu batu Ya, buah jambu batu yang biasa kita makan sebagai pencuci mulut dan makanan ringan Buah jambu batu ni adalah buah yang popular Disukai ramai, mudah didapati di Malaysia oleh sebab itu, penyediaan dan pembekalan jambu batu hendaklah mengikut spesifikasi dan kehendak pasaran. Namun, ia tidak boleh lari dari mengalami masalah selepas dituai seperti kesan lebam, rosakkan disebabkan kulat dan bakteria, kemerosotan kualiti serta pelbagai lagi. Tapi jangan risau, terdapat 4 tip penting yang boleh membantu mengatasi masalah ini dengan efektif. Tonton video ini hingga selesai. Langkah pertama, kita perlu memastikan pemilihan buah yang sesuai semasa penuaian. Caranya ialah dengan mengenal pasti indeks kematangan jambu batu terlebih dahulu. Jambu batu ni ada tiga indeks. Saya akan kongsikan ciri-ciri indeks yang pertama dahulu. Untuk indeks pertama ni, kita boleh lihat keseluruhan fizikal buah jambu tersebut. buah jamu batu ni ada tiga indeks. Saya akan kongsikan ciri-ciri indeks pertama dahulu. Untuk indeks pertama ni, buah muda, permukaan kulit berwarna hijau sepenuhnya dan keseluruhan permukaan agak kasar. Tekstur isi masih keras. Bagi indeks dua, buah matang. Kulit berwarna hijau keputihan, licin dan berkilat. Tekstur isi pejal, dan rangup, berbunyi padat apabila dijentik. Indeks 3. Buah masak permukaan kulit berwarna kekuningan atau kuning kemerahan, tekstur isi menjadi lembut dan mengeluarkan aroma yang agak kuat. Walaupun jamu batu ni dalam kategori klimatrix atau buah yang meneruskan proses kematangan selepas dituai, namun jika penuaiannya pada indeks 1 iaitu masih muda, proses kematangan tidak akan berlaku dengan sempurna. Akibatnya, buah tidak dapat dipasarkan. Jambu batu yang dituai pada indeks 3 atau terlalu masak, kesannya boleh mengakibatkan buah menjadi lembek dan rosak semasa proses pengendalian untuk pemasaran dilakukan. Langkah kedua adalah proses pengasingan dan juga penggeredan. Jika terdapat bentuk-bentuk kerosakan yang keterlaluan seperti serangan serangga atau kulat, berpenyakit atau terlalu masak, perlulah diasingkan Buah-buah yang rosak ini jika tidak diasingkan akan menyebabkan buah menjadi busuk atau reput hingga boleh mengganggu kualiti buah yang lain. Manakala bagi buah jambu yang berkeadaan baik pula, kita akan menggradekan kepada 3 grade iaitu grade premium, grade 1 dan juga grade 2 mengikut saiz. Permukaan kulit jambu batu ni nipis dan mudah tercedera maka langkah ketiga yang perlu diberi perhatian adalah pemilihan pemugusan yang sesuai buah jambu batu ni sebaiknya dibungkus secara individu terlebih dahulu sebelum dimasukkan ke dalam pemugusan pukal bagi pemugusan individu disarankan untuk menggunakan foam fruit net dan juga film renggang dengan menggunakan foam fruit net ini ia mampu melindungi kulit jambu batu daripada saling bersentuhan antara satu sama lain di dalam pemungkusan pukal. Manakala penggunaan filem renggang pula adalah untuk mengurangkan kadar perpeluhan hingga boleh menyebabkan buah rosak. Bagi pemungkusan pukal pula, dicadangkan menggunakan bakul plastik tidak melebihi 30 kg Bakul ini dilihat sesuai untuk melindungi jambu batu daripada rosak semasa pengendalian, pengangkutan dan penyimpanan. Jambu batu kadangkala perlu disimpan sementara. Jadi langkah keempat ni adalah memastikan penetapan suhu dan kelembapan semasa penyimpanan diberi perhatian. Tujuannya adalah untuk melambatkan proses kematangan buah dan memanjangkan jangka hayatnya. Jambu batu disimpan pada suhu 5 darjah Celsius manakala peratus kelembapan relatif yang sesuai adalah antara 85% hingga 90% bagi mengelakkan jambu batu daripada rosak. Itulah empat langkah penting bagi mengendalikan buah jambu batu selepas dituai. Kita perlu memahami bahawa keselamatan makanan dan kualiti produk buah-buahan adalah isu penting dalam sektor pertanian dan memainkan peranan besar dalam menjamin keselamatan makanan di Malaysia. Dengan mengamalkan kaedah ini, kita boleh mengekalkan kualiti buah, mencegah daripada susut berat serta mampu memberikan bekalan makanan yang selamat kepada rakyat Malaysia. Terima kasih kerana menonton video ini. Jangan lupa kongsikan video ini dengan rakan-rakan anda. Semoga bermanfaat. Jumpa lagi.